Tadi hari tu ni, first kali tu, entah itu kerana. Jadi sekarang ni dah. Jadi sekarang accident dia kerana, up. Nampak. Ah.
Thank you.
Tadi dia nak duduk ni, dia nyariin di luar tadi. Ya. Iya, sampai ke depan. Mami dia ngomong tu.
Yeah.
I do not touch the black spot. Just can actually touch the red side. There is a better more. I see the salty see the more of the Thank you.
Thank you.